Sekarang ni mu nak buat tempat mandi ke mu nak buat air terjun? Buat jeram. Buat jeram. Oh, tu buat jeram. Hello, assalamualaikum and good morning. Today we're going to make a waterfall at Bukit Kak. Okay, and then this is our crew, all the best crew in the world. Kanan. Ki. Oh. Ini turun dan tak ada waterfall di bawah. Mungkin di atas kita atas, dia turun tapi ada waterfall. Kemungkinan pagi kita toka. Ada ikan. Nice. Oh, sejuk ah. Oh. Yang ni dekat. Yang ni dekat Terengganu. Pakai kecil-kecil tu pada buah dia. Yang apa kebun? Okay, hari ni kita jumpa lagi tempat mandi dikenali sebagai Jeram. Kita tak tahu lagi nama. Kita nama Jeram G4. Asal juga ramai sebagai Jeram G4. Mana lokasi dia ni? Lokasi dia kalau jarak daripada Lingai tu lebih kurang 70 km. 70 km kalau dengan motor 3 hari lah. 3 hari.